أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله الحمد لله والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ومولانا وقرة أعيننا وحبيب قلوبنا سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah ke atas junjungan dan kasih hati kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demikian keluarga beliau, para sahabat serta orang-orang yang senantiasa mengikuti jejak langkah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wassalawatullahi wassalamu alaika sayyidi ya Rasulullah. Para sahabat dan jamaah sekalian, insyaallah pada petang hari ini kita akan kembali meneruskan atau melanjutkan kajian kita tentang adab bermuamalah dengan Al-Quran atau berinteraksi dengan Al-Quran daripada kitab At-Tibyan fi Adabi Hamalatil Quran karangan daripada Sayyidil Imam Al-Alimul Allamah Al-Imam An-Nawawi radhiyallahu ta'ala anhu pada muka surat yang ke-120 daripada cetakan Darul Bayan biisnadil muttasil an masyaikhina ila al-Imam An-Nawawi fi kitabih At-Tibyan fi Adabi Hamalatil Quran ila an qala radhiyallahu ta'ala anhu wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa 'ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahi as-salihin fid dharain Allahumma amin. Faslun fi qiraatil Qur'ani yuradu bihal kalam. Satu fasal yang menjelaskan tentang membaca Al-Qur'an atau bacaan Al-Qur'an tetapi yang dimaksud adalah kalam biasa. Misal ada seseorang yang membaca Al-Qur'an tetapi maksud dia bukan membaca Al-Qur'an, ya, tujuan dia adalah kalam yang lain. Walaupun susunan ayat itu sama dengan Al-Qur'an. Nanti beliau akan jelaskan hukum dia. Dzakara Ibnu Abi Dawud fi hadza ikhtilafan. Telah dijelaskan oleh Ibnu Abi Dawud dalam perkara ini, dalam masalah ini khilaf para ulama. Faruya an Ibrahim An-Nakhai rahimahullah, dan telah diriwayatkan daripada Sayyidil Imam Ibrahim An-Nakhai rahimahullahu taala annahu kana yaqrahu ay yatanawala al-Qur'ana bi syai'in ya'ridu min amri dunya. Beliau tidak suka bila mana ada seseorang yang membaca Al-Quran tetapi ditujukan untuk perkara-perkara yang bersifat keduniaan.
Ya. Misal kata membaca Al-Quran dengan tujuan untuk mendapatkan upah dan lain sebagainya, ataupun membaca Al-Quran dengan tujuan keduniaan, perkara yang tak ada hubung kait dengan ayat itu. Misal, ada seseorang yang mempunyai anak yang bernama Yahya, dan orang ini letak kitab ke atas almari, lalu dia minta tolong kepada anak dia untuk mengambilkan kitab itu. Kemudian dia berkata, "Ya Yahya, khudhil kitab biquwwah." Wahai Yahya, tolong ambilkanlah kitab itu dengan kuasamu. Ayat ini merupakan satu di antara ayat dalam surah Maryam, tetapi dia guna untuk sebagai kalam untuk perintah anak dia, nak tolong ambilkan kitab itu. Ya kan, tujuan dia nak minta tolong kepada anak dia untuk mengambil kitab itu, tetapi dia menggunakan ayat. Dia menggunakan susunan ayat yang sama dengan susunan ayat Al-Quran. Nah, menurut pandangan Sayyidina Ibrahim An-Nakhai, beliau tak suka, beliau tak bersetuju, kata beliau makruhlah hukum dia. Wa an Umar bin Al-Khattab radhiyallahu taala anhu annahu qara'a fi salatil maghribi bi Makkah wat-tini waz-zaitun wa turi sinin thumma rafa'a sawtahu wa qala hadzal baladil amin. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu pernah salat di depan Ka'bah di Makkah, salat maghrib. Lalu pada salat itu beliau membaca surah wat-tini waz-zaitun. Setelah beliau membaca ayat itu, lalu kemudian beliau mengatakan wa hadzal baladil amin, mengangkat suara beliau ketika membaca wa hadzal baladil amin, seolah-olah beliau cakap menggunakan ayat itu, dan dialah pemilik daripada negeri yang penuh dengan keamanan ini. Yang dimaksud di sini adalah Mekah. Beliau membaca Al-Quran, tetapi tujuan beliau adalah untuk nak bagi tahu kepada siapapun yang mendengarnya bahwa ayat ini yang dimaksud adalah kota Mekah, kata beliau. Wa an Hukaimin ibn Sa'ad anna rajulan minal muhakkimati ata Aliyan radhiyallahu ta'ala anhu wa alaihi salam wa huwa fi salati subhi faqala la in asyrakta la yahbatanna 'amaluk. Fa'ajabahu Sayyiduna Aliun karramallahu wajhahu wa radhiyallahu ta'ala anhu wa alaihi salam wa huwa fi sholati fasbir inna wa'dallahi haqqu wa la yastakhiffannaka alladhina la yuqinun. Nah, pada suatu saat diriwayatkan oleh Sayyidina Hukaim bin Sa'id, ada seseorang lelaki yang datang daripada satu tempat yang bernama Muhakkimah, datang menemui Sayyidina Ali. Nah, ketika mana kita menyebut Sayyidina Ali, kita disunahkan untuk mengucapkan radhiyallahu anhu atau radhiyallahu ta'ala anhu, karramallahu wajhah, dan alaihi salam. Tiga benda itu yang sunnah kita ucapkan, seperti mana yang telah dinakalkan oleh guru-guru hadis kami daripada para ulama pakar hadis. Radhiyallahu ta'ala anhum wa karramallahu wajhah wa alaihi salam, macam itu. Kalau kita sebut nama Sayyidina Ali, demikian juga ahli bait baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang lainnya. Misal kata Siti Fatimah radhiyallahu taala anha, demikian juga wa alaihas salam, macam itu. Sunnah hukumnya. Nah, Sayyidina Ali radhiyallahu taala an wa alaihi salam wa karramallahu wajhah pada masa itu sedang salat subuh. Sedang salat subuh. Dan beliau membaca orang yang datang ini yang baca. Jadi ada seorang lelaki yang datang nak menjumpai Sayyidina Ali. Sayyidina Ali sedang sholat subuh. Lalu daripada kejauhan seorang sahabat Sayyidina Ali ini cakap, dan ini adalah ayat, la in asyrakta la yahbatanna amaluk. Kalau sekiranya engkau syirik, maka seluruh amal ibadah kamu akan hancur. Maksudnya apa? Seolah-olah beliau nak cakap pada Sayyidina Ali, sila teruskan salat dengan khusyuk, jangan hiraukan saya yang sedang datang nih. Nak bagi tahulah, saya akan tunggu, macam itulah. Tapi beliau menggunakan isyarat, menggunakan ayat yang serupa dengan ayat yang ada dalam surah Ar-Rum ayat 70, ayat 60, mohon maaf.
Lain asyrakta la yahbatanna 'amalu. Lalu kemudian Sayyidina Ali karramallahu wajhahu wa radhiyallahu taala anhu alaihi salam yang ketika saat itu sedang dalam salat subuh, beliau pula menjawab dalam salat itu, fasbir inna wa'dallahi haqq wa la yastakhifannaka alladziina la yuqinun. Sabarlah, ya, sesungguhnya janji Allah Subhanahu wa taala benar, dan janganlah merisaukanmu orang-orang yang tidak beriman kepada ayat-ayat Allah. Seolah-olah Sayyidina Ali cakap, wahai tamu saya, sabar, saya nak sholat dulu. Sebagai jawaban lah macam itu. Ya. Bacaan dia adalah Al-Quran, tetapi nak bagi isyarat kepada tetamu itu agar bersabar menunggu. Tetamu itu pula cakap, ya, menggunakan ayat, ya, bagi tahu kepada Sayyidina Ali menggunakan ayat agar Sayyidina Ali ini fokus kepada sholat dan jangan risau. Kami akan menunggu menggunakan ayat. Ya kan? Lain asyrakta la yahbatanna 'amalu. Lalu dijawab oleh Sayyidina Ali, fasbir inna wa'dallahi haqqun wa la yastakhifannaka alladziina la yuqinun. Dan itu diperbolehkan, ya kan? Tetapi kena ada niat kita adalah membaca Al-Qur'an dan nak bagi isyarat kepada seseorang. Kalau setakat nak bagi isyarat tanpa ada niat untuk membaca Al-Qur'an ketika mana kita sholat, maka sholat itu batal. Jadi di situ ada perincian niat. Ini kena paham betul nih. Ya, kena ada niat, ya, niat membaca Al-Qur'an dan juga niat nak bagi isyarat kepada orang lain. Kalau setakat niat nak bagi isyarat tanpa ada niat membaca Al-Quran, ketika kita cakap ayat itu, walaupun yang kita baca adalah ayat, maka ya batalat sholatu, sholat dia batal. Qala ashabuna, kata Sayyidina Imam Nawawi radhiyallahu taala an, para sahabat kami, para penghulu, para pembesar daripada mazhab Syafi'i berkata, wa idza sta'dzana insanun 'alal musalli faqala al-musalli udkhuluha bisalamin aminin. Kalau sekiranya ada seorang yang minta izin nak masuk kepada rumah ke rumah seseorang yang sedang sholat, lalu orang yang sedang sholat ini cakap udkhuluha bisalamin aminin. Ini kan ayat kan dalam surah Al-Hijr, ya betul, dalam surah Al-Hijr. Ayo sila masuk masuklah dengan selamat dan penuh dengan keamanan, macam itu kan. Fa'in aradat tilawah, bila mana dia bermaksud membaca ayat ini adalah membaca Al-Quran, awit tilawata wal i'lam, atau membaca Al-Quran dan juga nak bagi tahu kepada tetamu itu agar segera masuk dan boleh masuk, lam tabtul salatu, maka salatnya tak batal. Wa in aradal i'lama wa lam tahdurhu niyatun batalas salatu. Tetapi bila mana tujuan dia setakat nak bagi makluman, nak bagi isyarat kepada seseorang itu agar masuk ke rumah dengan selamat dan aman, tanpa adanya niat membaca Al-Quran, ketika mana dia baca ayat ini, maka sholatnya batal. Faslun, contoh yang lain. Ini pernah dicontohkan oleh guru kami, guru usul fiqh kami. Misal dia sedang sholat maghrib. Namun sebelum sholat maghrib itu dia goreng ikan, goreng ikan. Dia sedang sholat, dia tak ingat, dia lupa nak tutup ikan tu. Tiba-tiba aja ada kucing yang datang, nak makan ikan itu kan. Dia perasan dan dia tahu bahwa kucing itu nak makan ikan tu. Ya, dalam sholat itu dia membaca Qul a'udzu birabbin nas dengan tujuan membaca ayat dan mengusir atau menghalau kucing tu. Dia cakap Qul a'udzu birabbin nas, ya kan? Saja dia keraskan, nyaringkan hujung tu nas. Tujuan dia nak membaca Al-Quran dan menghalau kucing tu, maka sholat dia tak batal. Tapi kalau tujuan dia setakat nak halau atau mengusir kucing yang nak makan ikan tu, selalunya ibu-ibu ini, maka sholat dia batal. Ya, itu kami dengar daripada guru kami manakala belajar usul fiqh dulu lah. Qul a'udzu birabbin nas. Tapi jangan pula melampau kan. Nasyu macam itu. Batal lah salat, sebab penyebutan sin bukan macam itu. Ya. Tetap penyebutan sin itu pada makhraj dia. Ya kan? Qul a'udzu birabbin nas. Macam itu. Jangan nas terus kita panjangkan sin itu saja. Keluar daripada makhraj huruf dia, maka batal salat. Sebab itu melampau kan? Melampau. Ya. Itu diantara penerangan atau penjelasan daripada guru-guru kami. Faslun idza kana
yaqra'u masyian famarra ala qaumin, pasal yang menjelaskan bila mana seseorang sedang membaca Al-Qur'an dalam keadaan berjalan masyian, famarra alaihi ala qaumin, lalu kemudian dia menjumpai sekelompok orang, dia sedang jalan jumpa dengan satu perhimpunan orang kan, jamaah, yustahabbu ay yaqta'al qira'ata wa yusallima alaihim, maka sunnah hukumnya dia berhenti sejenak, ya, berhenti daripada membaca Al-Quran dan bagi salam kepada mereka. Sebab dalam hadis baginda Rasulullah SAW diterangkan bahwa bila mana ada orang yang datang menjumpai atau melewati dalam bahasa Indonesia, kalau di sini melalui orang yang sedang duduk, maka yang disunahkan mengucapkan salam itu adalah orang yang berjalan. Tapi bila mana orang berjalan ini berjumpa dengan orang yang mengendarai kendaraan, maka yang disunahkan untuk mengucapkan salam, bersalam itu adalah orang yang mengendarai kendaraan macam itu. Maka bila mana dia sedang membaca Al-Quran dalam keadaan berjalan, misal dia hafizul Quran, penghafaz Al-Quran, dia sedang mengulang hafazan dia, lalu jumpa dengan seseorang yang sedang duduk, ya, atau walaupun tak duduk, dia sedang berdiri jumpa dengan seseorang, maka sunnah hukumnya dia berhenti membaca Al-Quran itu, lalu memberikan salam, lepas itu baru mula balik bacaan Quran dia. Thumma yarji'a ilal qira'ah, kemudian dia kembali untuk membaca Al-Quran. Walau a'adat ta'awudha kana hasanan, akan tetapi bila mana dia mulakan, ya, bacaan itu, permulaan bacaan itu dengan membaca a'udzubillahi minasyaitonirrajim sebelum memulakan kembali bacaannya, maka ya hukumnya baik, sunnah. Ya, hasan maknanya baik. Walau kana yaqra'u jalisan famarra alaihi ghairuhu, kalau sekiranya dia sedang duduk membaca Al-Qur'an, tiba-tiba ada orang yang datang lalu ke situ, faqad qala al-Imam Abul Hasan Al-Wahidi al-aula tarkus salami 'ala al-qari'i lishtighalihi bil tilawah. Ya, menurut pandangan Al-Imam Abul Hasan Al-Wahidi radhiyallahu taala an, beliau seorang pakar tafsir, ya, seorang faqih juga. Yang lebih utama kata beliau tak payah bagi salam. Jadi orang yang sedang baca Quran ini, yang sedang duduk, ada orang yang datang lalu kat situ, tak payah bagi salam. Sebab apa? Dia sedang sibuk membaca Al-Quran. Dan hak atau seseorang yang digalakkan untuk membagi salam itu adalah orang yang sedang berdiri kan, yang sedang berjalan kepada seorang yang sedang duduk macam itu. Fa in sallama alaihi insanun kafahu ar-raddu bil isyarah, dan sekiranya ada seorang yang bagi salam kepada dia, maka telah memadai atau telah cukup, dalam bahasa Melayu memadai, dia bagi isyarat aja, angkat tangan macam itu, sebab dia sedang sibuk membaca Al-Quran. Itulah beberapa adab yang perlu kita ketahui, ya, macam itu. Jadi apapun yang kita lakukan dalam kehidupan kita ini, ada aturan-aturan adab yang memang telah diatur oleh syariat kita agar ibadah kita ini berkualiti. Kalau sekiranya kita melakukan suatu ibadah, sebanyak apapun ibadah kita, kalau tak ada adab, tak jadi juga lah, karena ada adab. Ya, al-akhlaq qabla al-ilmi, mendahulukan adab dan akhlak sebelum ilmu. Demikian juga sebelum ibadah, pelajari dulu tentang adab dan akhlak. Faqal, kemudian beliau berkata, fa in arada radda bil lafzi raddahu, tetapi bila mana dia ingin membalasnya, membalas salam itu dengan ucapan, maka tak ada masalah. Tsumma sta'nafa al-isti'adzata wa 'adat tilawah, kemudian dia memulakan isti'adzah, bacaan a'udzubillahi minasyaitonirrajim, dan kemudian membaca Al-Qur'an. Wa hadha alladhi qalahu dha'if, akan tetapi pendapat ini, kata beliau, kata Al-Imam An-Nawawi, adalah pendapat yang dhaif. Wa dhahiru wujubir raddi 'ala bil lafzi, tetapi yang paling, ya, yang zahir maknanya yang lebih kuat adalah dia tak cukup setakat bagi menjawab salam dengan isyarat, tetapi dia kena menjawab dengan lafaz. Sebab satu di antara hak seorang muslim kepada muslim yang lain adalah raddus salam, menjawab salam. Sunnah mengucapkan salam, tetapi menjawab salam hukumnya wajib. Ya, hukumnya wajib. Hakul muslim 'alal muslim sittah, kata baginda Rasulullah SAW. Di antaranya adalah tashmitul atis, ya, menjawab orang yang bersin, acing misalnya macam itu kan. Dia mengucapkan alhamdulillah, lalu kita jawab yarhamukallah. Dan tajhizul janaiz, mengurus jenazah, dan diantaranya adalah raddus salam, menjawab salam. Faqad qala ashabuna, dan para imam dalam mazhab Syafi'i daripada golongan kami, ashabuna, ya,
berkata, "Idza salama ad-dakhilu yaumal jum'ati fi halil khutbati wa qulna al-insatu sunnatun wajaba raddus salami ala asahhil wajhain." Bila mana ada seseorang yang masuk masjid, dia mengucapkan salam manakala sang khatib sedang berkhutbah, khutbah Jumat kan. Ya. Walaupun dalam pandangan mazhab kita mendengarkan khutbah itu hukumnya wajib ya, maksudnya wajib untuk mendengarkan khutbah ya dengan khidmat, dengan betul-betul khusyuk. Sunnatun wajib raddus salami ala asahhil wajhain. Maka hukum membalas atau menjawab salam itu merupakan wajib, ya hukumnya wajib menurut ya pendapat yang lebih sahih dari dua pendapat. Jadi pendapat dalam mazhab kita ada dua. Yang pertama adalah tidak wajib membalas salam sebab kita sedang mendengarkan khutbah kan. Adapun pendapat yang lainnya wajib. Maka kata Al-Imam An-Nawawi radhiyallahu taala an, ya menjawab salam itu hukumnya lebih asah, lebih sahih. Fa idza qalu hadza fi halil khutbati mal ikhtilafi fi wujubil insati wa tahrimil kalam ففي حالة القراءة التي لا تحرم الكلام فيها بالإجماع أولى مع أن رد السلام واجب في الجملة والله أعلم. Dan perkara ini kata para ulama ya, berlaku pada ketika sedang berlakunya khutbah, walaupun para ulama berbeza pendapat adakah diam ya itu hukumnya wajib atau tidak. Jadi mendengarkan khutbah itu para ulama berbeza pendapat. Ada yang mengatakan hukum diam itu wajib, ada yang mengatakan sunnah. Bagi para ulama yang mengatakan wajib, bila mana seseorang itu ribut, banyak cakap, maka fala jum'atalah, kata baginda Rasulullah SAW, dia tidak mendapatkan pahala Jumat walaupun sedikit. Tapi bagi para ulama yang mengatakan sunnah, sholat Jumat dia tetap mendapatkan pahala tetapi kurang. Itu dalam sholat Jumat, kata beliau kan, khutbah, dalam mendengarkan khutbah ketika sholat Jumat. Fa fi halatil qiraah, maka ketika dalam keadaan membaca Al-Qur'an yang tidak haram ya mengucapkan kalam di dalamnya menurut ijma' para ulama, ya maka menjawab salam itu lebih nyata. Maknanya kalau kita mendengarkan khutbah saja, ya kita boleh menjawab salam, yang mana dalam mendengarkan khutbah ini para ulama ada yang mengatakan wajib diam dan ada juga yang mengatakan sunnah. Itu kita diperbolehkan untuk menjawab salam, apatah lagi ketika mana kita sepakat membaca Al-Quran, yang mana ketika kita membaca Al-Quran itu kita boleh cakap dengan ucapan yang lain. Maknanya menjawab salam itu lebih wajib lah macam itu. Nah, luar biasa, qiyas para ulama itu luar biasa, cara memandang hukum itu luar biasa, sangat luas lah ya. Subhanallah. Wa amma idza atasa fi halil qiraati fa innahu yustahabbu an yaqula alhamdulillah. Dan adapun bila mana seseorang ketika sedang membaca Al-Qur'an tiba-tiba dia bersin, sini orang panggil bersin, acing macam itu kan. Fa innahu yustahabbu an yaqula alhamdulillah, maka tetap disunahkan untuk mengucapkan alhamdulillah. Wa kadza law kana fi shalah, demikian juga ketika kalau sekiranya dia bersin dalam salat tetap disunahkan untuk membaca alhamdulillah. Ya. Tapi janganlah kuat sangat. Acing misal, alhamdulillah sambil tutup mulut. Wa idza atasa ghairuhu wa huwa yaqra'u fi ghairi shalah wa qala alhamdulillah yustahabbu lil qari'i ayu yushammitahu ya fa yaqulu yarhamukallah. Kalau sekiranya ada seseorang yang sedang bersin, bukan dia tetapi orang lain, dan diri dia ini sedang membaca Al-Qur'an, lalu kemudian orang itu cakap alhamdulillah, maka ya disunnahkan bagi orang yang membaca Al-Qur'an itu berhenti sejenak dan ya melakukan tashmid. Tashmid maknanya mendoakan yarhamukallah sebagai balasan daripada doa dia alhamdulillah. Dia cakap alhamdulillah, kita doakan yarhamukallah. Lalu orang yang didoakan yarhamukallah itu kena balas juga lah, sunnah, hukumnya sunnah. Ya. Yahdikumullahu wa yuslih balakum. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan hidayah kepada kamu dan menjaga hati kamu, mempercantik ya hati kamu. Itu sunnah hukumnya. Fa yaqulu yarhamukallah walau sami'al muadzina
qata'al qiraah. Dan kalau sekiranya ada seseorang yang sedang membaca Al-Quran, tiba-tiba aja dengar ada seorang muazzin, Tok Bilal sedang azan, maka disunahkan berhenti sejenak. Ya. Wa ajabahu bimutaba'atihi fi alfazil azan wal iqamah. Kemudian dia menjawab azan dan iqamah itu mengikut lafaz azan dan iqamah. Itu sunnah hukumnya. Walaupun dia sedang membaca Al-Quran. Summa ya'udu ila qiraati. Kemudian dia kembali membaca Al-Quran. Jangan pula setelah itu berhenti, teruskan bacaan Al-Quran. Wa hadza muttafaqun alaihi 'inda ashabi, dan ini merupakan pendapat yang disepakati ya, dalam mazhab Syafi'i. Adapun mazhab yang lain memang berbeza. Ya, kita bisa pandangan. Wa amma idza tuliba minhu hajatun fi halil qiraati wa amkanahu jawabus sa'il bil isyaratil mufhimah wa alima annahu la yankasiru qalbuhu wa la yahsulu lahu syai'un min al-adha lil unsi alladhi bainahuma wa nahwihi fal aula ayujibahu bil isyarati wa la yaqta'u qira'ah fa in qata'aha jaz wallahu a'lam. Dan kalau sekiranya ada seseorang yang memerlukan hajat kepada dia, memerlukan sesuatu kepada dia, sama ada ya ada sesuatu lah yang dia perlukan ketika mana dia sedang membaca Al-Quran, dan dia boleh bagi jawaban salam itu dengan bagi isyarat, atau ada seseorang yang nak pinjam selalu kita di kampung itu kan berjiran, nak pinjam penyapu lah, zaman-zaman dulu lah ya. Tuan rumah ini sedang membaca Al-Quran, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim. Lalu jiran kita datang, tetangga kita datang, Pak Cik, Mak Cik, boleh saya pinjam sapu sekejap? Lalu kita cakap dalam isyarat sambil membaca Al-Quran ya, maka itu telah memadai, janji dia faham maksud kita. Dan kita kena pastikan bahwa bila mana kita menjawab dan isyarat itu ya tidak menyakitkan hati dia, maka cukup memadai dengan isyarat. Tapi bila mana dia tersinggung kan, sebab ada separuh orang ini yang memang hati dia sensitif lah, cukup sensitif ya, mudah tergores macam itu kan, maka kita kena jawab dengan lafaz. Kalau sekiranya kita dah paham dah, oh dia ni ya, biasa dah rapat sangat aja, dah biasa macam saudara, maka cukup kita bagi isyarat ya, macam itu. Atau zaman-zaman dulu-dulu lah kan, di kampung tuh biasalah jiran berjiran ini terkadang minta garam. Saya masih jumpa lagi masa itu, masa tahun 90-an ya kan, awal 90-an macam itulah kita berjiran, minta garam, minta cili, minta bawang, terkadang pinjam beras. Itu biasa di kampung-kampung, sehingga hubungan antara jiran itu memang cukup rapat. Kalau sekarang tak, sekarang ini hidup nafsi-nafsi. Kalau dulu jarang rumah itu ada pagar, dan itulah sebenar cara bertetangga atau berjiran yang diajarkan oleh baginda Rasulullah SAW. Tak payah ada pagar ya, itu hukum asal lah kan. Tapi sebab sekarang ini banyak jenayah, maka terpaksa juga ya, sudahlah guna pagar tinggi, tembok pula tuh, lepas tu hujung tu ada letak elektrik, lepas tu guna CCTV, kat luar pula ada security, lepas tu siap pula terkadang ada anjing pula ya kan, separuh rumah itu ada anjing nak jaga rumah dia ya. Jadi sekarang ini kehidupan dipenuhi dengan kerisauan lah. Kalau zaman dahulu tak ada macam itu. Saya masih jumpa lagi zaman-zaman itu. Mungkin para jamaah pun masih ya dulu pernah melalui kehidupan itu kan. Jiran kita datang, Makcik nak pinjam beras ya 1 liter, insya Allah minggu hadapan saya gantilah, macam itulah. Biasalah kita di kampung dulu lah. Kalau sekarang tak ada. Dan itu ternyata mempererat hubungan kekeluargaan antara jiran. Macam itu luar biasa. Gotong royong itu memang masih cukup kental lagi. Masih semarak lah lagi. Kalau sekarang gotong royong dah ada lagi tapi jarang lah. Ya ada kenduri dulu kan, kenduri kawin, tak ada orang yang guna catering. Gotong royong je. Jiran sana bawa beras, jiran sana bawa ayam, bawa gula dan lain sebagainya. Memang seronok lah, dan itulah kehidupan Islam yang sebenar. Macam di zaman baginda Rasulullah SAW, para sahabat macam itu. Ada genduri kawin, para sahabat lah yang masak, istri-istri para sahabat pula yang lain pergi ambil air. Sebab dulu ambil air jauh kan. Ya, ada sembeli kharuf itu kambing. Kharuf itu lembu
domba lah macam itu. Ya, kambing dan lain sebagainya. Jadi gotong royong lah, kalau sekarang tak ada gotong royong. Kecuali di kampung-kampung tertentu yang di pelosok-pelosok itulah. Nah, bila mana dengan memberikan isyarat itu orang tadi faham dan hati dia tak tergores, maka cukup menggunakan isyarat, kata beliau. Tetapi bila mana dia nak menggunakan lafaz, maka boleh juga, tak ada masalah. Jadi itu adalah pilihan, mengikut apa yang kita nak dan mengikut keadaan lah. Nah, ini perlu kita paham juga nih. Allahu Akbar. Luar biasa Sayyidil Imam An-Nawawi radhiyallahu taala menjelaskan tentang perkara-perkara yang ya, sangat jarang kita dengar lah. Faslun wa idza arada 'alal qari wa idza warada 'alal qari man fihi fadilatun min 'ilmin aw salahin aw syarafin aw sinnin ma'siyanatin aw lahu hurmatun bi wilayatin aw wiladatin aw ghairihima fala ba'sa bil qiyam lahu 'ala sabilil ihtirami wal ikram la lirriya'i wal i'zam. Bila mana ada seseorang yang sedang membaca Al-Quran, tiba-tiba aja ada orang yang datang. Orang yang datang ini adalah seseorang yang mempunyai kemuliaan. Mempunyai kemuliaan ilmu, mempunyai kemuliaan akhlak, demikian juga mempunyai kemuliaan nasab, misal ahli bait atau keturunan dari guru-guru kita kan, anak cucu guru-guru kita itu wajib kita jaga, wajib kita hormat. Ausinin, ada seseorang yang lebih tua dibandingkan dia, tetapi tua yang taat ya, dan taat dalam agama lah, bukan setakat tua tetapi tua-tua keladi macam itu. Ini yang dimaksud ini adalah seorang tua yang umur dia lebih tua dibandingkan kita, tetapi ya menjaga agama lah. Aulahu hurmatun bil wilayah, atau seseorang yang mempunyai pangkat sebab dia adalah seorang penguasa, ataupun ada hubungan darah dengan kita dan lain sebagainya. Fala ba'sa bil qiyami lahu 'ala sabilil ihtirami wal ikram, maka tidak mengapa dia berdiri untuk memberikan penghormatan dan juga memuliakan, jangan dengan tujuan riya ataupun untuk berbangga-bangga. Nah, ini sunnah. Saya masih ingat lagi zaman dahulu, dan itu masih berlaku dalam keluarga para ulama. Kalau ada tetamu yang datang kan, memang dia orang menyambut di pintu gerbang. Ada tetamu yang datang zaman dahulu lah. Ada, dan orang bagi salam itu mulai daripada pintu gerbang. Assalamualaikum, lalu tuan rumah keluar menyambut dan diajak, dipersilahkan masuk ke rumah. Nah, bila mana tetamu ini nak balik rumah, nak balik dah, dia akan hantar sampai pintu gerbang dan dia akan pantau tetamu itu sampailah tak nampak oleh mata sahibul bait, orang yang mempunyai rumah. Itu adab yang luar biasa. Subhanallah. Tapi sekarang tak ada dah macam itu. Ya. Tak ada dah macam itu, kecuali di tempat-tempat tertentu. Indah sangatlah adab para sahabat dulu. Adab atau nenek moyang kita dulu luar biasa. Cukup beradab mereka, sangat beradab. Bal zalika mustahab. Ya. Malah ini adalah sesuatu yang hukumnya sunnah. Wa qad sabata al-qiyamu lil ikrami min fi'li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa fi'li ashabihi radhiyallahu taala anhum bi hadratihi wa bi amri wa min fi'li at-tabi'in wa man ba'dahum min al-ulama'i was salihin. Dan ini juga telah sabit hukum dibenarkan atau disunahkan memberikan penghormatan dan berdiri menyambut tetamu, orang-orang mulia itu adalah sesuatu yang memang telah warid atau telah diriwayatkan daripada baginda Rasulullah SAW, seperti mana yang telah dicontohkan oleh baginda Rasulullah SAW. Demikian juga para sahabat di hadapan baginda Rasulullah, malah baginda Rasulullah SAW yang memerintahkannya. Demikian juga para tabi'in dan para tabi'in dan orang-orang soleh dari golongan para ulama. Di zaman dahulu baginda Rasulullah SAW bila mana makcik baginda, ya, tante lah dalam bahasa Indonesia, ataupun keluarga, family daripada ayah dan ibu beliau datang, maka beliau mesti berdiri, ya, menyambut. Ya, ada seseorang, kalau tak silap, ibu susuan beliau. Siapa? Ibu susuan, bukan Halimatus Sa'diyah. Iya, Halimatus Sa'diyah kalau tak silap. Ya, datang bertamu ke rumah baginda Rasulullah, beliau sangat bergembira menyambut kedatangan ibu susuan beliau, baginda.
Lalu beliau menghamparkan rida, selendang beliau di bawah tanah agar ibu susuan baginda sallallahu alaihi wasallam duduk ke atas. Luar biasa. Walaupun beliau seorang nabi, seorang rasul dan makhluk yang paling mulia, maka ternyata beliau sangat hormat sangat kepada orang yang lebih tua dan orang-orang yang memang kita kena hormati. Dan itulah akhlak kenabian yang cukup, yang sangat agung lah. Dan malah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah memerintahkan para sahabat untuk berdiri menyambut kedatangan Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu. Qumu li sayyidikum, kata baginda. Semua kalian ini berdirilah bagi penghormatan, ya, muliakan sayyid kalian, ya, pengetua kalian, yaitu Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu. Jadi apa yang didakwa oleh puak-puak Wahabi Salafi yang mengatakan menghormati tetamu dengan menyambut dan mencium tangan, memberikan penghormatan, itu adalah perkara yang bid'ah, maka itu tak sesuai dengan sunnah. Malah yang diajarkan oleh baginda Rasulullah SAW, kita kena menghormati, mencium tangan para ulama, menghormati mereka, tunduk di hadapan mereka, bukan nak menyembah, tetapi bagi hormatlah, ta'zim dan ikram. Demikian juga, ya, ihtiram, istilah dia. Itu hukumnya sunnah. Malah baginda Rasulullah SAW memerintahkan para sahabat untuk melakukannya, dan diteruskan oleh para tabi'in, para tabi'in, dan para ulama, orang-orang soleh, kecuali orang-orang di zaman kita ini. Kita tengoklah kan, nampak sekarang, Allahu Akbar, orang tua kita datang, ya, santai aja kita dalam rumah, ya. Oh, mak datang ke, ayah datang ke, kita tak sambut pun, ya, kita cakap dari dalam rumah aja. Sepatutnya kita datanglah, sebab itu adalah orang yang menjadi asbab kewujudan kita di dunia kan. Datanglah, cium tangan, peluk dan lain sebagainya. Persilahkan duduk di tempat yang terhormat, sebab ayah kita kan, ibu kita. Tapi memang sekarang ini, ya, adab itu dah indaros, maknanya mula terkubur lah. Jarang kita jumpa orang yang hormat dan cinta kepada ibu bapak dia. Nanti dah meninggal dunia barulah menyesal, barulah menangis, ya kan? Ya, ketika mana nasi telah menjadi bubur, kalau dalam pepatah Indonesia, nasi telah menjadi bubur, ya, dah terlanjur dah. Allahu Akbar. Ya Rabb, alimnal adab. Wa qad jama'tu juz'an fil qiyam, dan saya telah menghimpun, ya, atau mengarang satu kitab dan menghimpun di dalamnya hadis-hadis, demikian juga dalil-dalil yang lain yang menjelaskan tentang sunnah kita memberikan penghormatan dan mengagungkan, memuliakan tetamu yang datang. Sama ada orang tua kita, keluarga kita, ya, mertua kita dan lain sebagainya. Apatah lagi para ulama, apatah lagi keturunan baginda Rasulullah SAW. Walaupun keturunan baginda Rasulullah SAW itu tak tergolong sebagai ulama, yang kita hormati itu adalah darah daging baginda Rasulullah SAW, keturunan nasab beliau, ya, nasab baginda SAW. Wa dzakartu fihi al-ahadits wal athar al-waridata bi istihbabihi wan nahyi anhu. Dan di dalam kitab itu saya telah menyebutkan banyak hadis, demikian juga asar yang menjelaskan tentang, ya, sunnah, ya, untuk menghormati mereka dan larangan untuk membiarkannya. Wa bayyantu fihi dha'fad dha'if minha wa sihhatas sahih, dan juga saya menjelaskan tentang status hadis dalam kitab itu. Yang dhaif saya beritahu ini hadis dia dhaif tapi boleh diamalkan, dan bila mana beliau sebut, ya, satu hadis yang sahih, maka beliau pun bagi komen lah, bagi tahu bahwa hadis ini adalah sahih. Wal jawaba amma yutawahhamu minhu an-nahyu wa laysa fihi nahyun. Dan juga saya telah menjawab tentang beberapa persoalan yang disangkakan oleh orang jahil bahwa perkara itu hukumnya dilarang walaupun sebenarnya bukan larangan. Tak ada larangan pun di dalamnya. Sebab ada separuh orang yang mengatakan bahwa menghormati atau memuliakan, bahkan ataupun tunduklah di hadapan para ulama, para aulia, orang tua, itu hukumnya macam orang yang sedang menyembah. Beliau sebutkan, oh itu bukan menyembah, itu penghormatan.
Jadi apa yang didakwakan oleh ajaran yang didakwakan oleh puak-puak Wahabi Salafi yang mengatakan cium tangan itu tak boleh, tunduk di hadapan guru dan orang tua itu syirik dan lain sebagainya, itu tak betul, tak betul. Ya, beliau telah jelaskan dalam kitab, nama kitab dia adalah At-Tarkhis fil Ikrami bil Qiyami li dzawil fadli wal maziyati min ahli Islam ala jihatil birri wat tawqir wal ihtirami la ala jihatir riya'i wal i'zam. Oh, panjang sangat. Ya. Tajuk kitab ini 2 baris, luar biasa. Ya. Dan kitab ini telah pun dicetak. Nanti para sahabat yang minat membaca, sini orang panggil kulat buku. Nah, carilah. Tapi saya tak pernah jumpa lagi kitab. Kalau dalam bahasa Indonesia kutu buku, di sini kulat buku. Nah, carilah kitab itu. Luar biasa Al-Imam Nawawi radhiyallahu taala. Wa awdahtu dzalika kullahu bihamdillah, dan saya sudah menjelaskan secara rinci seluruh perkara-perkara dan persoalan itu ya, dengan rincilah. Ya, alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Faman syakka fi syai'in min ahadithihi falyutali'hu yajid ma yazulu bihi syakkuhu insyaallah. Dan setiap orang yang ragu atau syak, ya ragu tentang hadis-hadis yang disebutkan di dalamnya, maka silahkan cek pada kitab-kitab hadis, maka dia mesti akan menjumpai perkara-perkara yang menghilangkan keraguan itu, insya Allah, kata beliau. Maknanya seolah-olah beliau cakap jangan ragulah, saya tulis buku ini bukan asal-asalan, bukan suka-suka hati. Ya, beliau mencabarlah orang yang suka-suka hati menuduh para ulama dengan tuduhan tohmaan yang tak betul itu kan. Beliau cakap, kalau orang tak percaya, ceklah sendiri di kitab-kitab hadis. Mesti kalian akan menjumpai maklumat yang menghilangkan ya, keraguan kalian. Allahu Akbar. Faslun fi ahkamin nafisatin yatata'allaqu bil qira'ati fi sholati wa ubaligu fi ikhtisariha fa innaha masyhuratun fi kutubil fiqh. Dan ini adalah pasal yang menjelaskan tentang beberapa hukum yang sangat berharga, nafisah maknanya berharga, ya sangat berharga. Dan selalunya di Arab, ya, orang-orang Arab ini bagi nama kepada anak perempuan mereka dengan nafisah. Dan satu di antara keturunan daripada Sayyidina Al-Husain yang dimakamkan di Qahirah, nama beliau Siti Nafisah. Ya, dan beliau ada Masjid Siti Nafisah, keturunan baginda Rasulullah SAW. Pasal yang menjelaskan tentang beberapa hukum yang berharga, cukup berharga, tata'allaqu bil qira'ati fi shalah, yang berkenaan atau berhubung kait dengan membaca Al-Qur'an dalam salat. Ubaligu fi ikhtisariha fa innaha masyhuratun fi kutubil fiqh. Dan saya cukup saya meringkasnya dengan seringkas-ringkasnya karena perkara-perkara ini cukup masyhur di dalam kitab-kitab fiqh. Minha annahu tajibul qira'ati fi sholati al-mafrudati bi ijma'il ulama. Di antara perkara itu adalah, di antara hukum itu adalah sesungguhnya wajib membaca Al-Quran di dalam sholat fardu mengikut pendapat ijma' para ulama. Mengikut ijma' para ulama. Jadi membaca Al-Quran dalam sholat itu hukumnya wajib. Adapun Al-Quran yang dibaca, adakah suratul Fatihah atau surat yang lain, maka para ulama berbeza pendapat. Janji membaca, tetapi pastinya membaca Al-Quran dalam sholat hukumnya wajib. Ya, wajib. Itu ijma' para ulama. ثم قال مالك والشافعي وأحمد رضي الله تعالى عنهم وجماهير العلماء تتعين قراءة الفاتحة في كل ركعة. Kemudian pendapat Imam Malik, kena ingat ini Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad, demikian juga jumhur para ulama berpendapat bahwa membaca Al-Fatihah di dalam salat pada setiap rakaat hukumnya wajib. Hukumnya wajib. Ya, pendapat jumhur para ulama terutamanya 3 mazhab. Imam Syafi'i, Imam Maliki, demikian juga Imam Ahmad. Hukumnya wajib membaca suratul Fatihah pada setiap rakaat. Wa qala Abu Hanifah radhiyallahu taala anhu wa jama'atun la tata'ayyanul Fatihatu abada. Oh, masyaallah.
Adapun kata Al-Imam Abu Hanifah An-Nu'man radhiyallahu taala an, demikian juga sekelompok para ulama, mereka berpandangan atau berpendapat bahwa tidak wajib sama sekali. Sama sekali tak wajib. Ya, itu pendapat dan perkara ini adalah perkara yang memang ya, biasalah dalam mazhab fiqh, perbezaan pandangan para ulama. Wala tajibul qira'atu fi raka'ataini al-ukhrayaini, dan kata beliau, dan juga tidak wajib membaca suratul Fatihah pada 2 rakaat terakhir kalau sekiranya solat itu diantara ya, solat yang jumlah rakaatnya ya, 4, contoh zuhur, asar dan isya. Was-shawabul awal, akan tetapi pendapat yang benar kata beliau, kata Al-Imam Nawawi, adalah pendapat jumhur para ulama yang awal tadi, yang pertama tadi, yaitu wajib membaca suratul Fatihah pada setiap rakaat dalam salat. Faqad tazaharat alaihi al-adillatu minas sunnah, dan sungguh telah nyata ya, dalil-dalil daripada sunnah yang menyokong pendapat yang pertama tadi. Wa yakfi min dzalika qauluhu sallallahu alaihi wasallam fil hadits sahih la tujzi'u salatun la yuqra'u fiha bi ummil Qur'an. Dan cukuplah memadai satu di antara sabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud tidak memadai suatu salat yang di dalamnya tidak dibacakan ya, ummil Quran, yaitu suratul Fatihah. Dan dalam hadis yang lain, kalau tak silap diriwayatkan oleh Imam Bukhari ya, kalau tak silap, baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, la salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Tidak sah salat seseorang yang tidak membaca suratul Fatihah di dalam salat. Itu di antara ayat dalil yang menjelaskan tentang kewajiban membaca ya, suratul Fatihah di dalam salat. Wa ajma'u 'ala istihbab qira'ati surati ba'da al-Fatihati fi raka'ati as-subhi wal ulayaini min baqi salawat. Dan para ulama juga telah ijma' sepakat tentang sunnahnya membaca surah setelah membaca suratul Fatihah pada rakaat pada 2 rakaat salat subuh. Demikian juga pada 2 rakaat atau rakaat-rakaat yang lain daripada solat-solat yang lain ya, sama ada rakaat ketiga maupun rakaat keempat, bila mana jumlah rakaat dia wal ulayaini min baqis salawat, dan 2 rakaat pertama pada selain solat subuh. Maknanya 2 rakaat pertama setiap solat itu sunnah membaca surah setelah suratul Fatihah dalam pandangan jumhur para ulama. Contoh misal solat subuh 2 rakaat aja kan, selepas membaca suratul Fatihah maka sunnah membaca surah-surah yang lain. Demikian juga 2 rakaat daripada solat-solat fardu yang lainnya, 2 rakaat awal daripada solat-solat fardu yang lain, 2 rakaat awal ya, solat maghrib, solat isya, zuhur dan asar. Itu sunnah hukumnya, tak wajib pun. Wakhtalafu fi istihbabiha fi tsalisati war rabi'ah. Akan tetapi para ulama kemudian berbeza pendapat berkenaan dengan adakah membaca surah setelah suratul Fatihah pada rakaat ketiga dan keempat itu tetap juga sunnah. Walisyafi'i rahimahullahu taala fiha qaulani. Adapun al-Imam Syafi'i mempunyai 2 pendapat. Yang pertama adalah al-jadid. Ya, qaulul jadid istilah dia. Qaulul jadid adalah pendapat-pendapat daripada al-Imam Syafi'i radhiyallahu taala an setelah beliau berhijrah daripada Irak ke Mesir. Ya, seluruh pendapat-pendapat para ulama, para Imam Syafi'i yang tak sesuai dengan pendapat-pendapat beliau ketika mana di Irak, ya, dipanggil qaulul jadid nama dia. Adapun pendapat-pendapat beliau di Irak sebelum beliau berhijrah berpindah ke Mesir dipanggil qaul qadim, gitu ya. Atau mazhab qadim, sama aja maksudnya. Nah, menurut qaul jadid beliau annaha tustahabbu. Ya, hukumnya sunnah. Ya. Wal qadimu annaha la tustahab. Adapun pendapat beliau yang qadim yang dahulu ketika mana beliau masih di Irak, maka hukumnya tidak sunnah. Qala ashabuna, ya, para pengetua atau para ulama-ulama imam mazhab dalam mazhab Syafi'i berpendapat wa idza qulna tustahabbu fala khilafa annahu yustahabbu an takuna aqalla min al-qira'ati fil ulayaini fil awwalai
ulayaini qalu wa takunul qira'atu fi tsaniyati fi salisati war rabi'ati sawaun. Allahu akbar. Para ulama dalam mazhab Syafi'i berkata kalau sekiranya membacanya itu sunnah, maka tidak ada perbezaan bahwa sesungguhnya ya sunnah membaca ayat yang lebih pendek daripada bacaan pada 2 rakaat pertama. Dan lalu mereka berkata wa takunul qira'atu fi tsalisati war rabi'ati sawaun. Maka bacaan setelah pada rakaat yang ketiga dan keempat itu kena sama, maknanya tanpa adanya surah. Ya, macam itu. Jadi ini perbezaan pendapat para ulama. Tetapi yang masyhur itu adalah apa dia? Pada rakaat ketiga dan keempat itu tak payah baca ayat, tak payah baca surah, setakat surat Fatihah aja yang wajib kan. Itu yang masyhur yang diamalkan dalam mazhab Syafi'i. Wa hal yutawwilul ula ala tsaniyati fihi wajhan. Nah, sekarang persoalan yang lain pula, adakah lebih dipanjangkan bacaan surah setelah suratul Fatihah pada rakaat yang pertama dibandingkan rakaat yang kedua? As-sahhuhuma. Di sini ada 2 pendapat dan yang paling sahih adalah inda jumhuri ashabina, menurut jumhur ulama dalam mazhab Syafi'i, annahu la yutawwil. Ya. Sepatutnya hendaklah dia tidak memanjangkan. Ya, tidak memanjangkan melebihi rakaat yang kedua. Wasani wa huwa sahih, akan tetapi pendapat yang kedua dan inilah pendapat yang sahih indal muhaqqiqina annahu yutawwil. Menurut para ulama yang muhaqqiqin, ulama muhaqqiqin maksudnya para ulama yang cukup telitilah dalam menjelaskan permasalahan-permasalahan perbezaan mazhab dalam mazhab Syafi'i, annahu yutawwil. Maka hendaklah dia lebih memanjangkan bacaan surah setelah Fatihah pada rakaat yang pertama dibandingkan rakaat yang kedua. Macam itu. Wa huwal mukhtaru lil hadis sahih, dan inilah pendapat yang terpilih mengikut hadis yang sahih, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yutawwilu fil ula wa la yutawwilu fis tsaniyah. Nah, sesungguhnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila mana menjadi imam, beliau memanjangkan bacaan surah setelah suratul Fatihah pada rakaat yang pertama dibandingkan bacaan surah setelah suratul Fatihah pada rakaat yang kedua. Dan hadis ini merupakan hadis yang sahih. Wa faidatuhu, dan di antara faedah dia, munafaat dia adalah ayyudrikal mutaakhirur rakaatal ula wallahu alam. Tujuan dia agar para masbuk atau jamaah-jamaah yang terlewat datang itu boleh menjumpai imam ketika mana masih berada pada rakaat yang pertama, sebab bacaan surah selepas surat Fatihah pada rakaat yang pertama itu lebih panjang. Jadi ada masalah bagi jamaah-jamaah kita yang mungkin sedang berwudu lagi untuk mengejar ketertinggalan mereka agar mendapatkan rakaat pertama daripada sholat berjamaah. Panjang lagi nih. Oke, kita baca lagi sedikit. Qala Syafi'i, qala al-Imam Syafi'i rahimahullahu taala, wa idza adraka al-masbuqu ma'al imami raka'atain al-ukhrayain min al-zuhri aw ghayriha thumma qama ila al-ityani bima baqiya alaihi ustuhib lahu ay yaqra'a as-surata. Ya. Pendapat al-Imam Syafi'i, bila mana ada seseorang yang masbuk, tertinggal 2 rakaat setelah imam salam dan dia berdiri menyempurnakan 2 rakaat yang baki itu, maka sunnah baginya untuk apa? Untuk membaca surah setelah suratul Fatihah. Misal saya terlewat, saya masbuk sholat zuhur, ya kan? Masbuk 2 rakaat. Selepas imam salam saya kena sempurnakan sholat zuhur saya yang berbaki 2 rakaat kan? Nanti bila mana saya berdiri dan baca suratul Fatihah, selepas suratul Fatihah itu saya disunahkan untuk membaca surah-surah yang lainnya. Demikian juga pada rakaat yang keempat. Itu menurut pandangan al-Imam Syafi'i. Qala jamahiru min ashabina hadza 'alal qaulain. Menurut ulama-ulama jumhur daripada mazhab Syafi'i yang lainnya, mereka mengatakan ini ada 2 pendapat. Wa qala ba'duhum, dan separuh di antara mereka berkata
Hada ala qawli yaqra'us surata fil ukhrayaini amma 'ala al-akhari fala. Ada yang mengatakan kena baca juga, ada juga yang mengatakan tak payah bacalah. Wasawabul awal, akan tapi pendapat yang paling benar, yang benar adalah pendapat yang pertama, yaitu membaca surah setelah membaca suratul Fatihah. Rakaat ketiga dan keempat bagi orang yang masbuk 2 rakaat. Kalau sekiranya masbuk dia 1 rakaat, maka nanti kena tukarlah pada rakaat yang keempat itu membaca suratul Fatihah. Tertinggal 1 rakaat kan? Tertinggal 1 rakaat, tertinggal 3 rakaat, mohon maaf. Maka nanti bila mana dia berdiri tertinggal 3 rakaat, maka pada rakaat yang kedua nanti kena baca suratul Fatihah dan surah pendek-pendek yang lainnya, atau tak kisahlah nak panjang ke pendek, ya, janji baca. Jadi 2 rakaat daripada 4 rakaat sholat zuhur itu dia membaca surah selepas suratul Fatihah, macam itu. Li'alla yakhlu salatuhu min surah, agar salat dia itu tak sunyi daripada bacaan surah setelah suratul Fatihah. Itu alasan dia, sebab dia, wallahu a'lam. Hada hukmul imami wal munfarid. Ini bagi hukum menjadi imam atau salat sendiri, macam itu, ya. Jadi salat kita itu jangan kosong daripada bacaan surah setelah suratul Fatihah. Wa ammal ma'mumu fa in kanatis salatu sirriyatan wajaba alaihi al-Fatihatu wastuhibba lahu surah. Adapun seorang makmum bila mana salat itu adalah salat sir itu salat zuhur, salat asar, salat sir yang tak menyaringkan suara, maka wajib ke atasnya untuk membaca surah Fatihah dan juga sunnah membaca surah-surah yang lainnya selepas suratul Fatihah. Wa in kana jahriyah, tapi bila mana salat itu adalah salat jahriyah, salat yang menggunakan suara yang nyaring, sama ada salat maghrib, isya dan subuh, fa in kana yasma'u qira'atal imami kuriha lahu li qira'atus surah. Bila mana dia mendengar bacaan imam sebab berjamaah kan, maka makruh hukumnya dia membaca surah selepas suratul Fatihah. Ini dalam pandangan mazhab Syafi'i. Jadi kita salat berjamaah subuh, maghrib ataupun isya, selepas kita baca suratul Fatihah, kita mendengar imam membaca surah-surah yang lainnya, maka kita dimakruhkan untuk membaca surah-surah yang lainnya selepas membaca suratul Fatihah. Wa fi wujuhil Fatihati qaulani, adapun berkenaan dengan kewajiban membaca suratul Fatihah ada 2 pendapat. As-sahhuhuma tajib, akan tetapi pendapat yang wajib, yang sahih, yang paling sahih adalah wajib membaca suratul Fatihah. Tak kiralah kita sebagai makmum ke, sebagai seorang imam ke, atau sholat sendirian ke, kita dengar suara imam, kita dengar, wajib membaca suratul Fatihah. Ini dalam pandangan mazhab Syafi'i. Wasani, adapun pendapat yang kedua, la tajib, tak wajib. Dan itu pendapat yang kurang sahih dalam pandangan mazhab Syafi'i. Wa in kana la yasma'u al-qira'ata fas-sahihu wujubul Fatihati wastihbabus surah. Adapun bila mana dia tak dengar bacaan atau imam mungkin terlalu pelan sangat, ataupun mungkin dia berada ke saf yang paling ujung tuh, maka tetap wajib membaca suratul Fatihah dan sunnah membaca surah setelah suratul Fatihah. Wa qila la tajibul Fatihah. Ada pendapat tetapi yang lemah, pendapat yang lemah. Ya, pendapat ini berkata tak wajib membaca suratul Fatihah. Wa qila tajibu wa la tustahabbul qiraah. Ada juga yang pendapat yang mengatakan wajib membaca suratul Fatihah tetapi tidak sunnah membaca surah selepas suratul Fatihah. Sikit lagi. Malam ini tak ada kuliah kan, tak dibenarkan kuliah dah di surau dan masjid. Nah, kita bacalah ini. Dalam 7 menit lah habis. Wa tajibu qira'atul Fatihati fi takbiril ula fi salatil janazati, amma qira'atul Fatihati fi salatin nafilati fala budda minha. Wajib membaca suratul Fatihah pada takbir pertama pada salat jenazah. Salat jenazah itu kan ada 4 takbir kan. Takbir pertama kita membaca suratul Fatihah, takbir yang kedua adalah membaca salawat ke atas baginda Rasulullah, takbir ketiga, selepas takbir ketiga membaca doa khas untuk si mayit, dan selepas takbir keempat mendoakan berdoa untuk si mayit dan kaum muslimin. Nah, dalam mazhab Syafi'i membaca suratul Fatihah selepas takbiratul ula, takbir pertama dalam solat jenazah, hukumnya wajib. Wajib ya? Amma qira'atul Fatihati fi sholatin nafilati fala budda minha.
Adapun membaca suratul Fatihah dalam setiap sholat sunnah, maka itu pun ya kena baca juga, wajib dalam pandangan mazhab Syafi'i. Mengapa kita perlu mengetahui ini? Apa pula hubung kaidah antara hukum-hukum ini dengan adab tajuk daripada kitab ini? Ya, hubung kaidah adalah ya melakukan suatu amal dengan berdasarkan ilmu itu merupakan satu di antara adab yang cukup mulia. Ya. Malah hukumnya wajib kan, menjaga dan menunaikan kewajiban itu adalah adab yang paling mulia macam itu. Waqtalafa ashabuna fi tasmiyatiha fiha. Para ulama pula berbeza pendapat dalam mazhab Syafi'i tentang penamaan. Ya, penamaannya ya, faqala al-Qaffal summiya wajibatan. Menurut Imam Al-Qaffal ini daripada mazhab Syafi'i, membaca suratul Fatihah itu dipanggil wajib, istilah dia wajib. Wa qala sahibuha al-Qadhi Husain, adapun sahabat beliau yang bernama Qadhi Husain menamakan pembacaan suratul Fatihah pada setiap rakaat dalam solat itu dipanggil syaratan, ya orang panggil syarat. Wa qala ghairuhuma, adapun selain daripada beliau berdua menamakannya atau dipanggil ruknan, wa huwal azharu wallahu alam. Dan penamaan rukun ini lebih azhar, lebih benarlah dibandingkan pendapat yang lain. Ini khas dalam pandangan mazhab Syafi'i. Jadi membaca suratul Fatihah dalam setiap sholat itu ya, ada yang mengatakan wajib, ada yang mengatakan syarat, ada yang mengatakan rukun. Kalau dalam pandangan mazhab Syafi'i yang paling kuat, membaca Al-Quran itu rukun. Rukun sholat kan, kalau kita baca rukun sholat yang jumlah dia berapa? 18 ya secara terperinci. Maka diantaranya adalah ya, membaca suratul Fatihah. Wallahu a'lam bis-shawab. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim adada ma wasi'ahu ilmullah. Ini ada soalan, apa maksud daripada nafisa? Nafisa artinya sesuatu yang cukup berharga. Dari kata nafis. Nafis itu maknanya sesuatu yang berharga. Kalau orang Arab, ramai di antara dia orang yang bagi nama kepada anak wanita mereka, anak perempuan mereka dengan nafisah. Pertama, ambil berkat daripada nama salah seorang daripada cucu baginda Rasulullah SAW daripada keturunan Sayyidina Husain yang dimakamkan di Qahirah. Dan yang kedua, nama itu memang cantik lah kan, nafisah, seorang anak yang berharga, yang bernilai, yang cerdik macam itulah. Ya, sebab nama itu adalah doa. Bagilah nama yang elo-elo ya, kepada anak cucu kita, agar bila mana kita panggil tuh, ya itu juga mengandung doa, dan di akhirat nanti kita akan dipanggil mengikut nama kita di dunia ini. Ya, misal nama dia John misal, di akhirat nanti panggil lah, John, kata malaikat, mai sini, ini akan dihisap nih, awan nak dihisap nih, panggil John lah kan. Ya, mungkin malaikat gelak lah, John, apa maksud John tuh? Itu bukan nama Islam lah. Oleh sebab itu kena bagi nama anak kita, cucu kita ini dan nama Islam. Sebab itu adalah doa. Dan nama itu cukup berkesan pada kepribadian seseorang.
Kalau tiap-tiap hari dia orang panggil, nama dia dipanggil kan, misal Fatimah, nama dia Fatimah, nama anak saya Fatimah, maka seolah-olah kita mendoakan agar kepribadian dia itu mengikut kepribadian Siti Fatimah atau Aisyah, ya kan? Atau Nafisah macam itu. Tapi kalau misal kita bagi nama apa, misal perempuan, apalah, saya tak kenal. Ya. Misal apa? Apa? Saya ya, nama-nama yang pelik itulah. Yohana misal. Yohana apa itu Yohana? Ya, tak ada nama Islam macam itu. Jadi bagilah nama yang cantik, ya, agar kepribadian mereka tumbuh dan terbentuk mengikut mengikut kepada nama seseorang yang mempunyai, mengikut kepada kepada seseorang yang mempunyai nama itu. Jadi nama itu kena ada tempat ta'alluq, tempat bergantung, contoh daripada orang-orang soleh, ya kan, macam itu yang diajarkan oleh Islam. Diistilahkan dengan istilah tafaulan. Tafaulan artinya mengharapkan kebaikan daripada nama itu, mengikut orang yang mempunyai, orang-orang soleh yang mempunyai nama itu. Misal Fatimah, Aisyah, Hafsah, misal pula Nafisa, Zainab, ya kan. Ada kawan saya daripada Indonesia, dia ramai anak perempuan. Kalau tak silap anak perempuan dia 6 orang, kecil-kecil pula, susun macam itu. Nama dia semua nama cantik, ya, mulai daripada Aisyah, Fatimah, Zainab, Khadijah, apa pula satu itu. Jadi semua nama yang dia bagi itu adalah nama orang-orang yang rapat dengan baginda Rasulullah. Sama ada istri-istri beliau, istri-istri baginda, ataupun ya anak cucu keturunan baginda Rasulullah SAW. Dan itu merupakan adatus salihin, kebiasaan orang-orang soleh. Wallahu a'lam bishawab. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad wal afu minkum. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.